dua kanak-kanak dan seorang kakitangan sebuah tadika maut ditembak di Veshkemar, Rusia. Ia menyaksikan seorang lelaki bersenjata bertindak memecah masuk dan melepaskan tembakan rambang. Sasaran mengenai tiga mangsa yang maut di tempat kejadian. Suspek kemudian bertindak membunuh diri. Seorang lagi kakitangan sekolah turut cedera. Setakat ini tiada perincian lanjut berhubung motif serangan. Hasil siasatan, suspek tiada sebarang kaitan dengan individu yang berada di sekolah berkenaan. Namun semakan hak asasi kemanusiaan mendapati, suspek yang berusia 26 tahun itu mempunyai rekod masalah mental. Pihak berkuasa tempatan dalam pada itu akan membayar pampasan $49,000 kepada keluarga mangsa. Kita nak balik kampung ni. Insurans dah renew. Bil semua dah settle. Bil dah bayar. Insurans pun dah beli. Cashback pun dah dapat. Lebih berbelanja dengan GoPay, lebih ganjarannya. Jun. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.